Macam aku. You takut sama kita. Kita ya, dilihat ini Ipan enggak pakai selipar macam orang gila, jadi dia enggak tegur gitu kan. Masya-Allah. Ipan lain kali kau jangan tak pakai selipar, tak pakai sendal. Masuk. Masuk kak? Sini. Maaf ya, Kak. Kita lagi mau mandi kolam, Kak. Taman dan situ kok emas ya? Baik, Kak. Sana lah. Mana? Oh iya, sana. Bisa. Nggak pakai sendal, tetek. Dua orang je. Kok tutup? Dua orang je. Biar. Hah? Mandi kolam dua orang je. Mandi kolam dua orang je. Bilu lah. Bilu kolamnya. Kok ngel. Budak-budak. Eh, bukanlah. Kok ngelunjak kolangnya? Kok kolangnya ngelunjak? Kolangnya ngelunjak. Ini kolang apa, Mil? Budak-budak ke? Bukanlah. Yeay, saya nak main ini. Oh, ini yang tempat Bang Adi yang itu, yang ingat tak bahasa Malaysia tu? Oh, di sini rupanya. Udah kantoi ya. Udah ketahuan ya spot Bang Adi yang lagi sama bocil tu. Oh, di sini rupanya. Oh. Ah? Buat. Sabrak Aziz rambutmu, Mil. Ha? Rambut kamu pacak-pacak tu. Mil, naik tu, Mil. Sekali je. Ya, apa? Tu, gelong susu tu. Sekali je, cepatlah. Tolonglah. Tolonglah. Ni, naik ni. Kamulah. Cepatlah, Mimil. Cepatlah, Mimil. Hari ni last day, Mimil. Nggak ada orang ni. Cepat. Cepatlah. Ya Allah, kanak-kanak Iwinan. Mimil, Nanda tengok ni. Nanda lihat ni. Cepatlah, naik ni. Ya, kok Mimil yang mau naik, enggak usah lah. Badannya besar, tetap. Badannya kecil, tetap. Hidungnya mancung, ketak. Lu ngapain? Sendalnya dibuka dulu dong. Mandi mana? Mandi nggak tahu. Di kamarnya lagi, sekarang-kali. Kartu jatuh. Dah ambil lah. Dah ambil dah kad? Dah ambil lah. Bentar ya, Hafiz nak ni jap. Bentar ya, guys. Sudah ke? Abang nak ikut. Jomlah ikut, sayang.
Abang nak ni, nak tawaf kat sini, nak tengok. Eh? Tak pakai cendal. Tak pakai sendal. Hafiz dah punya tempat tawaf baru. Hafiz tunjukkan suasana di sini, ayang. Bunda Nini, makasih. Yeah. Kak Sidro, kakakku. Lah, Hafiz lupa nak copot rantai. Ipan dah copot baju dah. Pakai baju je, dik. Pakai baju je. Adik. Apek Hafiz ni boleh masuk air tak ya? Kalau live Hafiz ni mati, maaf ya. Mungkin Apek Hafiz rosak ya. Hafiz nak masuk dalam kolam ni. Pakai baju je tak apa. Boleh. Baiklah, sebab nak sebab tengah live kan. Takut nanti record. Oh. Ada memang abang tak mandi pakai baju ke? Ya, tapi kan sebab live. Abang pun nak live ni. Takut record lagi kan orang post-post. Bagus sekali kemenangannya. Eh, rantai copot tak, dik? Memang copot rantai tak? Hah? Letak atas eh? Letak atas. Dia karat kat rantai. Let's go guys. 1, 2, 3. Ui, Hafiz tak mandi, tak mandi air dulu terus terjun dalam kolam. Is. Miss, saya boleh celup info tak? Ha? Boleh celup tak? Boleh, tapi nanti charge susah. Bateri banyak tak? Bateri full. Dekat alun lah. Alun. Kita nak tunggu kering baru boleh charge. Kalau kalau live ni mati, tunggu di Malaysia ya, habis beli iPhone baru. Keluar Hafiz tercopot lah. Tak ada Hafiz kerja. Abang Adi tahu mana? Abang Adi tahu sana kot. Sebelah? Haa. Ya Allah, sejuknya. Sumpah sejuk ni. Bosannya abang kenapa? Tercopot. Ya, abang Hafiz betulkan dulu ya. Abang pipis bukan. Abang punya bosir tu tercopot lah. Bukan tercopot ni, dia naik ke atas. So jadi Hafiz turunkan. Apalah yang 10 kah? Okay, 10 kah kita terjun dalam air dengan hape.
renang-renang bersama Hafiz. Ya Allah. Wah, segarnya guys. Dingin, sumpah dingin. Happy letak je, tak apa. Enggak apa-apa, yang. Santai, yang. Tak apa, yang. Enggak apa-apa, yang. Eh, Hafiz punya ni tak buka lagi. Sejuk je. Ya Allah. Mimil nanda. Nanda masuk mimil. Kenapa ya kolamnya sejuk? Bisa tak buat kolam air panas? Bisa tak buat kolam air panas? Saya nak terjun je lah. Habis berenang guys. Wah. Badannya besar. Ini okey ku. Sejuk. Kenapa ya dia buat kolam sejuk-sejuk? Tolong ya, kolam yang tu harus dipanaskan dulu ya tuan-tuan. Jangan yang sejuk-sejuk ya. Jadilah sejuk lah yang. Okey, enggak jadilah. Sejuk. Asyik duduk di atas sajalah. Enggak apa-apa, enggak jadi terjun. Sejuk. Kamu tak sejuk ke, Mil? Ada challenge gak? Ada challenge gak? Habis tunggu challenge. Dapat. Habis tunggu challenge. Ada challenge gak? Kau dari atas ni orang lihat. 7, 9, 10. Kak
Kak Jamila, thank you. Dua, dua, satu, dua, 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 dua. What are you? Nombor nombor tiga, bang. Lompat challenge-nya, bang. Lompat. Nampak di live the Ifan. Boy. Lompat bang dikasih lion. Tipu. Mesti berenang tak bisa. Tengah berenang lah ni nampak. Mel tarik Hafiz. Eh janganlah. Janganlah Mimil. Cepat dia sejuklah. Mimil. Tak yalah Mimil. Ya saya tengah sejuk ni. Tarik Hafiz. Cepat. Tarik. Mana? Tarik. Mana? Tarik. Mana? Woi. Tak ada. Woi. Kenapa? Ah, sakit. Apa yang bergantung kat saya? Kak Ramadhani, thank you. Saya akan lompat dengan HP sekali. Apa ya? Challenge dia? Dapat lion. Tak nak lion. Itu. Apa? Itu apa? Mobil. Mobil? Ya. Murahnya. Murah je lah, murah-murah je lah. Kamu nak bagi saya ke? Mobil. Mobil yang besar tu. Tak yalah TTU. TTU mahal lah sayang. Tak ada cara ni ke? Challenge Hafiz senang-senang je. Kereta satu mobil Hafiz terjun. Jangan. Oh, satu mobil Hafiz terjun yang oh, yang flip. Ha, macam tu. Container tu yang mana? Container yang mana sayang? Container tu apa? Kontainer yang mana? Sejuk. Bukan mobil tu ya. Bukan beli. Bukan mobil. Terima kasih kerana ini semoga dia murahkan rezeki kak. Itu mobil juga bang. Ayah lompat bang. Itu udah mobil juga bang. Jangan enter ya. Ya kan Hafiz tak cakap mobil yang mana kan. Aduh.
Ayang sejuk yang. Sumpah sejuk yang. Lompat biasa je ya, lompat yang plup macam tu je kan. Okey. Lompat biasa je kan. Okey. Kalau yang nak flip tu, yang yang putar tu kan. Flip. Plup. Yang tu backflip tak boleh lah kak. Backflip Hafiz tak reti. Kalau yang ke depan Hafiz boleh. Mobil merah. Ya, mobil merah tu baru kita flip. Rambut kena basah. Eh, yang tadi Kak Nanin tu Hafiz buat challenge dia lompat je dulu ya. Lompat dulu ya. Bentar ya. Okey. Basar buku. Dah. Dah, Hafiz dah basahkan dah rambut Hafiz. Kotor dia. Udah rikas dah masih. Ulang bang. Eh, mana boleh ulang? Tak boleh ulang dah. Laki bang, kalau laki kena kena challenge mobil merah. Hafiz flip. Lompat bebek tu. Ya. Yeah. Itu lompat bebek sebab itu. Kalau lion, Hafiz bagi apek sekali masuk dalam kolam. Sejuk. Sejuk yang, sumpah sejuk yang. Double flip tak boleh, tak reti. Tak reti. Thank you Kak Elisa, thank you Kak Dulap Tetap, thank you. Ni omel, nanti nak omel je. Nak omel orang pula. Oh, dah panas, dah panas, dah panas. Panas. Kenapa buat muka pula? Aku hebat lagi kan? Sakit lah. Apa bat? Apa bat? Aduh, panas gila. Panas lah, Mimi. Ayam ni panas. Apa bat? Aduh. Allah Akbar. Bagi grafu belum? Dah siap dah. Lalu kita makan. Ush. Hafiz lihat Ipan. Ipan di luar tengah sibuk.
Kucir mood. Kucir tu apa? Kucir tu apa? Oh, ini. Oh, rambut. Malulah. Hafiz tak boleh lah kalau makan cembel kat sini. Nantilah. Hafiz malu lah. Ya, yeah, Hafiz malu kalau kamera ke Hafiz kalau tengah makan. Ya, yeah, malu. Memang malu. Benjan. Dia ibarat gimana ya? Dengan Hafiz tengah makan di kedai, tapi orang lihat Hafiz makan. Ha, gitu. Malu. Iya, benar guys. Kami nak tengok, kami tak nak tengok ayam. Di soal itu ya, bisa dapat apa nih ya? Bisa dapat suami, Allah Akbar. Kamu belum nikah lagi yang? Ayo nikah yang. Semalam makan mie okey je. Semalam makan mie pun video. Eh, asal pula? Hey, asal pula? Kita nak belikan iPhone baru. Yelah, biarlah. Kenapa tak bagi saya baca ni? Mana 1 GB kan? Dia beli juga ke? Tak tahu. Yeah. Kamu beli apa? 1 TB ke 5 TB? 1 TB. Sultan gila mimin. Satu terabyte. Mungkin aku so sultan mimin. 20,000 dapat. 8,300 eh. 8,300 berapa ya? Jadi.